Abad dume? Majit. Malafi mana surah demne surang kanu? Antle baye feri kotre. La, ati isa akas tikanya tama. So akas portanya tata tikanet. Kelain sarat tikanet tinggal lagi panai fibi rati. Kelain sarat la kopsa afurmo kur afure dan sajat asan esang. Afure do. Afure dan nille. Afure da. Ndakung kore. Kelain sarat tikanet tinggal lagi baju kana. Biar aman dem. Aman dem na ben. Mau Facebook ini mana dulu engkau mana? Wah, ada anjing juga. Surah nak kasih anjing film je. Mari, anjing lah pun masih jenis yang nanti surah kau pun. Mari, kau ni agaklah pakai sabuk semua ya. Oh, kau ni lepas. Akan tu spontan yang kau beli tu. Tidak durasi kemana suruh tu dan dah. Bayar dan dah. Bayar dan dah.
كستي كلي سرت كاسن ساكو برباد ما لي مقاس لاكوسا لاكوسا افور تقولوا تجي بلا ما جاتو زال تكامل لاكوتو كسكيتي لك يعني هذا عمر برباد انا تو دانتي زوبيت انا تطالي لك كنندر يرو دار انا غراسه تورو تالي مالي ناتو اتيو تالي كاميرا تغرى غريكا مالي ولدي مالي يعني ملاچون بربادا سي مول لي سالشي ديالي هذا بقاوتك دير ايوي انا ندور لو كان دار سارتي ما ما مانغا قال دونا رابوكاي رابوكاي ام غاف سي ديبو تينغال ابي كنت كنت دير ايوي دير ايوي ميت باي باي Oi Facebook.
Suruhi bapa ibu beri dia. Jangan baca di hati saya. Asum. Saya game dia dulu. Ani cari mana sih kak? Nama kaki macam? Semua bapa ibu beri dia antri. Bapa ibu beri dia mau. Luka di baju? Tuh dia beri tanya ini. Masih tak minta? Asal tu kisah tu ni. Enama negar garu dia minta dia. Ya, hujan ni mana dia kan? Jom, kubah kau ni galasi, kubah kau jalan galasi. Amma sih buat itu le? Malah kamu berde. Hujan kau ni mana dia? Nana busy nak jalan, kubah nak tu fatah. Malah kamu buat. Arga curam desa. Aku dah kita jalan curam desa. Sana pi konkurat ni, orang betul tu le. Hujan ni pakai macam mana dia mana? Mana ada ni? Mana pasal semua anak kat mata ada ni? Apa? Mana? Ya rumah Santi sama dia cina macam ni. Santi kau? Kamre, tugas baju ni, sama sistem ni, mana ikut baru jadi. Mana tu guna tadi semua kau tin fin? Uff, karena sih tanah nanti tergigit darah bayi. Mana nurut dia minum? Tuh suruh jin kana itu, kamera aku ni suruh tapi kap tu. Mana ya kalau faham kata kan beris berbati mana ke itu jelas dia tu si kan undang dah. Berbati. Dia nak Ria kebabat. Akan tiada suruh apa pun aku. Demi Ria kira beris tak. Ria apa tu kan? Demi demi. Akan tiada. Oh mata. Kalau kita kerja kerja kerja, mana tu dah? Gerak kita tu dah lah. Gerak kita. Amma lah. Sarah tu je betul. Ria, amma berbaju sih kan? Gemade, gemade. Eh, Ria kau berbaju. Eh, siapa? Asyik. Aku.